Did you go there? Nak udak bayar dia terus strawberry sih mak. Udak ada ni. Tuk pokok yang tu mak. Tuk lain. Tuk strawberry. Dam. Go gang ha. Ni orang melawat ni atau macam tu. Rumbah cuci seru apa. Nampak wasang. Ya, atas ah. Tu yo. Begang ah. Ini ajaklah. Lihat. Dam, keluar.